1. Ast. Star. Astronomy. 2. Audi. Here. Audio. 3. Auto. Self. Automatic. 4. Benny. Good. Benefit. 5. Bio. Life. Biology. 6. Dict. Say. Dictation. 7. Duck. Lead. Conduct. 8. Gen. Birth. Gene. 9. Geo. Earth. Geology. 10. Graph. Right. Graphy. 1. Ast. Star. Astronomy. 2. Audi. Here. Audio. 3. Auto. Self. Automatic. 4. Benny. Good. Benefit. 5. Bio. Life. Biology. 6. Dict. Say. Dictation. 7. Duck. Lead. Conduct. 8. Gen. Birth. Gene. 9. Geo. Earth. Geology. 10. Graph. Right. Graphy. Common roots. 1. Root meaning example. 1. Ast. Star. Astronomy. 2. Audi. Hear. Audio. 3. Auto. Self. Automatic. 4. Bene. Good. Benediction. 5. Bio. Life. Biology. 6. Dict. Say. Dictation. 7. Duke. Lead. Conduct. 8. Gen. Give. Birth. Gene. 9. Geo. Earth. Geology. 10. Graph. Right. Graph. 1. Ast. Star. Astronomy. 2. Audi. Here. Audio. 3. Auto. Self. Automatic. 4. Bene. Good. Benefit. 5. Bio. Life. Biology. 6. Dict. Say. Dictation. 7. Duke. Lead. Conduct. 8. Gen. Birth. Gene. 9. Geo. Earth. Geology. 10. Graph. Right. Graphy.